Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa ila arwahi abaihi wa ikhwanihi wal anbiya'i wa ila arwahi abaina wa masyayikhina wa mursyidina wa muallimina syai'ulillahi lahumul fatihah wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Sambungan bacaan kitab Muraqil Ubudiyah pada halaman yang ke-12. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kunta fis sahra'i aw fil bunyani fab'ad an uyunin nazirina bihaisu la yura syakhsuka wa hadzal ab'adu afdalu minal ab'adi 'anil nasi ila haisu la yasma'u lil khariji minhu sautun wa la yushammu lahu rihun kama naqalahu wa na'i 'anir ramli. Wastur bi syai'in yastirul aurata amman yamurru 'alaika wa illam yakun ahadun wa la yakfi zujaju in wajadtahu sawa'un wajadtahu naka satiral qiblati aula idza jalasa fi wasti makanin wasi'in. Fa in kana fi bina'in musaqqafin aw yamkinu adatan tasqi fihi kafasitru anil a'yuni bizalikal bina'i wa in taba'ada anhu bi aksara min salasati azru'in illam yakun dakhiluhu may yanzuru ilaihi wa ila wajaba sitru lil aurati hina izin li annahu yahrumu alaihi kashful aurati bi hadratin nasi kama qalahul wana'i wala takshif aurataka qabla al intihai ila mawdi'il julusi fa iza intahaita ilaihi fakshif thawbaka syai'an fa syai'an illa an takhafa tanajjusu thawbuka fatarfa'uhu biqadari hajatika wala tastaqbil asy-syamsa walal qamara bi'aini baulin wala tastaqbilu syamsa wal qamara bi'aini baulin wa ghaitin inda tulu'ihima aw ghurubihima biduni satirin kasihabin kasahabin wala ba'sa 'alaika bi istidbarihima. Bismillahirrahmanirrahim.
Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Wa in kunta fis sahra'i, dan sekiranya kunta adalah engkau itu fis sahra'i, di tempat yang lapang. Makna sahra tempat yang lapang ataupun padang. Au fil bunyani, ataupun di dalam bangunan. Ini pembahasan tentang apabila mengqadha hajat di tempat yang lapang ataupun di dalam bangunan. Fab'ad an uyunin nazirina, maka hendaklah engkau jauhkan. Fab'ad, maka jauh olehmu, an uyunin nazirina, daripada pandangan-pandangan nazirina, orang yang memandang. Hanya hendaklah engkau jauhkan daripada pandangan manusia. Kan? Jadi dalam membuang ataupun mengqadha hajat, jadi hendaklah orang yang nak qadha hajat tersebut sama ada dia berada di dalam bangunan seperti tandas yang disediakan sekarang, ataupun berada di tengah lapangan, sahra, di tengah lapangan. Maka dia hendaklah jauhkan dirinya ataupun keadaannya tersebut daripada pandangan-pandangan manusia ataupun pandangan orang-orang yang melihat. Bihaisu, apa makna uyunin nazirin? Uyunin nazirin bihaisu la yura, dengan sekira-kira, batu ditaswir, taswir. Bihaisu, dengan sekira-kira, la yura syakhsuka, la yura syakhsuka, tidak dilihatkan syakhsuka, akan dirimu. Jadi sekira-kira kita jauhkan kita punya diri kita sewaktu hendak mengqadha hajat, pergi ke jauh ataupun pergi ke tempat yang mana tempat tersebut apabila diiktibarkan, dihitungkan tempat yang kita akan mengqadhakan hajat tersebut, tidak ada pandangan manusia, pandangan orang yang lain dapat menembusi, melihat kepada syakhs, melihat kepada diri kita, diri ataupun diri orang yang qadha hajat tersebut. Wa hadzal ab'adu afdalu minal ab'adi anin nasi, dan bermula ini jauh, dan bermula ini jauh, jauh apa? Jauh pandangan, maknanya menjauhkan diri kita, sekira-kira la yura syakhsuka, sekira-kira tidak dipandangkan, tidak dilihatkan individu ataupun orang yang mengqadha hajat tersebut. Afdalu itu khabar, afdalu itu terlebih afdal minal ab'adi anin nasi, itu lebih afdal daripada jauhkan diri daripada manusia. Ila haisu la yusma'u lil khariji minhu sautun, kepada bahawasanya, ila haisu, kepada sekira-kira, la yusma'u lil khariji, tidak didengarkan bagi kharij, bagi yang keluar. Mana kharij? Allazi, yang keluar, benda yang keluar, minhu, daripadanya, benda yang keluar, sautun, akan suara. Mana benda yang keluar itu adalah najis yang keluar itu, sekira-kira kita menjauhkan tersebut, maka tidak dapat didengarkan perkara yang keluar ataupun najis yang keluar itu, tidak didapat dengarkan suara. Jadi eloknya jauhkan diri ataupun jauhkan kita punya tempat mengqadhakan hajat tersebut, jauhkan daripada pandangan, dan juga jauhkan daripada tempat
orang yang kemungkinan akan dapat melihat kita, dan juga kemungkinan dapat untuk mendengar perkara-perkara yang tidak enak, ataupun perkara-perkara yang tidak sepatutnya didengar. Wala yushammu lahu rihun, dan tidak diciumkan lahu baginya kharij, bagi yang keluar, rihun akan bau, kama naqalahul wanai, sebagaimana yang telah menaqal akan dia nyama oleh al-wanai daripada Imam Ramli. Jadi dua perkara. Kira-kira perkara kharij tu iaitu benda yang keluar itu sewaktu qada hajat tersebut, najis yang keluar itu, sekira-kira pertama tidak didengarkan suaranya, dan juga yang kedua tidak dapat diciumkan akan baunya. Jadi kena buat elok lah tempat mahal qada hajat ataupun khala tersebut, kena buat dengan elok. Tutup, ada satir, ada tutup kiri kanan depan, belakang tu ditutupkan kesemuanya supaya tidak dengar dua ni, tidak didengarkan suara dan tidak diciumkan akan bau kharij, bau benda yang keluar tersebut. Itu kata Syekh Nawawi dalam kitab. Itu adab je lah, adab. Walaupun kita tengok ada juga kan sebahagian tempat, bukan negara kita, mungkin di negara-negara yang luar kan, di China kan, di negara mana kan, dia punya tandas dia tu bahkan dibuat daripada kaca kan, ataupun dia punya tandas dia tu tinggi, dia punya dinding dia tu dia buat tinggi, haisu boleh tengok lagi kan, bukan yang mendengar dan membau, haisu boleh yura lagi, sekira-kira boleh lagi dilihat. Jadi itu yang bukan menepati kepada adab dan juga syarak kita sebagai orang Islam. Jadi tak kena lah, tak kena. Jadi kita sebagai orang Islam kena mempunyai akhlak yang elok, adab yang elok, hatta adab yang disebutkan oleh para ulama kita, sampai ke dalam adab khalaq, adab qada hajat sekalipun. Wastur bisyai'in, dan tutup olehmu, bisyai'in dengan sesuatu. Wastur, dan tutup olehmu dengan apa engkau tutup, bisyai'in dengan sesuatu, yang sesuatu tersebut yastirul aurata. Yastiru jadi sifat pada sesuatu, jumlah tu jadi sifat kepada syai', jumlah tu sifat. Kenapa jumlah yang terletak setelah isim nakirah kan di-i'rab sebagai na'at ataupun sifat kan, jumlah yang terletak setelah makrifah di-i'rabkan sebagai hal lah, hal jumlah. Kalau jumlah itu terletak dalam ataupun setelah isim nakirah, itu i'rab dia menjadi sifat ataupun na'at. Kalau jumlah itu terletak setelah isim makrifah, di-i'rab menjadi hal. Jadi sesuatu yang menutupi ianya sesuatu al-aurata akan aurat. Jadi hendaklah engkau tutup sesuatu yang mana sesuatu tersebut menutupi ia akan aurat. Dari mana? Amman yamurru alaika, daripada man yang lalulah ianya man alaika ke atas engkau. Wa illam yakun ahadun, walaupun tidak adalah seorang pun, walaupun tidak ada orang kan, walaupun tidak ada orang, tapi adab kita dalam mengqada hajat, kita menutup sesuatu yang mana sesuatu tersebut dapat menutup diri kita sewaktu qada hajat, sekira-kira dapat menutup aurat kita apabila ada orang yang memandang, walaupun tak ada orang kan.
walaupun tak ada orang yang lalu, kita qada hajat di mana? Di tempat yang ba'id anin nas. Di Sohrak, di padang pasir dah. Di Sohrak, di padang pasir. Mana ada siapa lalu kan? Tapi sebagai adabnya itu kita menutup. Sebagai adabnya itu dituntutkan sunat juga untuk kita menutup dengan sesuatu yang mana sesuatu tersebut memadalah untuk menutupi aurat. Amman yamurru alaika, daripada man yang lalulah ia alaika ke atasmu. Wa illam yakun ahadun, walaupun tak ada seorang pun yang lalu. Wala yakfi zujaju, dan tidak memadalah zujaju kaca. Kaca tak memada. Kan macam tadi sebut, tutup dengan kaca, dinding depan, kiri, kanan, belakang tutup dengan kaca. Walaupun dinamakan tutup, tapi haisu yura tu masih boleh, masih mungkin untuk melihat aurat, masih mungkin untuk melihat orang yang mengqada pada hajat tersebut, walaupun dia tutup, tapi tutup dengan az-zujaj, tutup dengan kaca. Maka tutup dengan kaca tak memada. In wajad tahu, sekiranya engkau temukan hu akan dianya sesuatu, sekiranya engkau temukan akan sesuatu. Sawa'un wajadta hunaka satiral qiblati. Sawa'un wajadta hunaka satiral qiblati aula idza jalasa fi wasti makanin wasi'in. Persamaan adalah wajadta, engkau dapatkan hunaka di sana satiral qiblati, akan yang menutupi kiblat. Mana satir kiblat tu yang ada penghalang bagi kiblat tersebut kan, ada penghalang. Aula ataupun tidak mendapati, iza jalasa, apabila duduk ianya seorang, fi wasti makanin wasi'in, pada pertengahan tempat yang luas. Kan walaupun dia itu tak duduk di padang pasir umpamanya, di tempat yang luas. Persamaan itu walaupun dia duduk di tempat yang luas dan di sana itu dia tu ada satir bagi kiblat, itu pun juga dituntut untuk dia menutup sesuatu yang dapat menutupi aurat. Jadi masalah lain, masalah yang dia tutup kiblat itu kerana dia dapatkan satir, yang satir itu duduk depannya untuk menghalangi dia itu daripada istidbar, ataupun menghalangi dia daripada menghadap mustaqbil kiblat. Itu satu hal, satu keadaan. Tapi keadaan yang kedua, hal yang lain, iaitu menutup dia punya aurat. Jadi ada dua di situ, satu satir, satu benda yang tutup aurat. Walaupun sudah mempunyai satir yang menghalang, ataupun yang diletakkan satir tersebut yang menghadap kepada kiblat. Kerana haram kalau kita tak ada satir menghadap kiblat dalam keadaan yang tengah padang yang luas. Sedangkan itu bukanlah tempat yang muadda, tempat yang disediakan liqada'il hajat, bagi qada hajat. Kalau kata tempat yang diqada hajat walaupun berhadapan dengan kiblat, itu tak ada masalah. Jadi ada jamban dah siap dah. Ada jamban tu, walaupun jamban itu menghadap kepada kiblat, tapi dia itu memang yang disediakan untuk mengqada hajat. Itu tak apa. Itu tidak mengapa. Tapi ini kalau kata dia di dalam tengah sohrak, di dalam padang pasir, di dalam padang pasir ataupun di tempat yang luas, maka dia kena letak satir kalau kata dia qada hajat menghadap kepada kiblat. Jadi walaupun di sini nak sebut, kalau kata walaupun dia sudah mempunyai satir sekalipun untuk qada kiblat, tapi satir ataupun pakaian ataupun syai' sesuatu yang menutupi dia itu kena ada juga. Sebagai adab kena ada juga walaupun tak ada orang yang melihat. Ini bab
min babil adab lah, daripada bab adab qada'il hajat. Fa in kana fi bina'in musaqqafin, maka sekiranya karena adalah ianya seorang itu fi bina'in musaqqafin, di tempat bangunan musaqqafin yang tertutup, yang mempunyai bumbung, musaqqafin yang berbumbung, au yumkinu, ataupun mungkinlah ianya seorang, atau mungkinlah ianya bina adatan, pada adat, tasqifihi, itu menutuplah ianya binahi, akan dianya seorang. Yang tadi tentang dia duduk dalam keadaan yang lapang, yang sekarang dia duduk dalam keadaan yang berbumbung. Ada binaan, ada bangunan, yang mana bangunan tersebut mempunyai bumbung. Ada bangunan, ada binaan, yang bangunan dan binaan tersebut mempunyai bumbung. Ataupun mungkin pada adat bangunan tersebut dapat menutup dia, dapat membumbungi dia, ataupun dapat menutup dia. Nescaya jawab bagi ini, nescaya kafas sitru anil a'yuni bidzalikal bina'i, nescaya memadalah sitru, menutup, anil a'yuni, daripada pandangan manusia, bizalikal bina'i, dengan demikian bina, memada. Walaupun dia tak cari lagi benda yang untuk dia tutupkan auratnya, dia tutupkan aurahnya, tapi kerana dia sudah duduk dalam binaan, maka menutup binaan tersebut adalah sudah memada untuk menutupi dia. Macam kita sekarang lah, macam duduk dalam tempat yang sudah disediakan di tandah tu, sudah disediakan tempat yang disediakan untuk qada hajat, yang mempunyai penutup ataupun bangunan dah. Jadi tak mungkin dah, ataupun tak dapat dah untuk melihat, tak dapat dah untuk melihat pandangan yang luar kepada aurat orang yang mengqada hajat tersebut. Jadi tak perlu dah dia duduk dalam tu, dia tak tutup aurat pun tak apa, sebab bangunan itu sudah dapat untuk melindungi dia daripada pandangan orang yang lain. Wa intaba ada anhu, walaupun jauhlah ianya binaan itu, walaupun jauhlah ianya binaan, kan, walaupun jauh ianya binaan, anhu, daripadanya seorang, walaupun jauh. Wa intaba ada, walaupun jauhlah ianya sitru, kan, ianya penutup itu, anhu, daripadanya seorang, bi aksara, dengan yang terlebih banyak, min salasati azra, dengan lebih daripada 3 azra'in, daripada 3 hasta. Illam yakun dakhiluhu man yanzuru ilaihi, sekiranya tidak adalah yang masuk dalamnya itu oleh man, itu man yanzuru ilaihi, orang yang melihat ia kepadanya, orang yang qada hajat. Wa illa wajaba sitru lil aurati hina izin, dan sekiranya tidak apa, sekiranya tidak dapat menutup bangunan ataupun binaan tadi, tak dapat menutup aurat dia, tak dapat menutup pandangan yang lain, ayun, pandangan orang yang melihat, tak dapat menutup bangunan tersebut, nescaya wa illa wajaba sitrul aurati hina izin, nescaya wajiblah menutup aurat hina izin, di ketika itu, li'annahu, kerana bahawa sungguhnya hal wasya'an, yahrumu alaihi, haramlah ke atasnya man, ke atasnya seorang, kasful aurati, oleh membuka aurat, bihadratinna, dengan sebab hadir manusia, haram. Kerana bangunan tadi tak dapat menutup dia daripada ternampak ataupun terlihat oleh pandangan oleh
a'yunin nas, oleh pandangan orang-orang yang lalu ke tempat tersebut. Maka wajib untuk dia tutup pula aurat dia walaupun dia sudah dalam binaan. Kerana binaan tersebut tidak memadai untuk menutup dia punya aurat. Kama qalahul Wana'i, sebagaimana ma yang telah berkata akan dianya ma oleh al-Wana'i, Imam Wana'i. Habis itu. Wala takshifu aurataka, wala takshif aurataka, dan jangan engkau buka aurataka akan aurat engkau. Bila yang tidak boleh dibuka itu qablal intihai ila maudhi'il julusi, sebelum sampai kepada tempat julus, tempat duduk. Jadi jangan sebelum kita sampai ke tempat liqadatil hajat, liqada'il hajat, jadi jangan kita buka dulu. Dia dah sampai, dah masuk di tempat yang disediakan untuk qada hajat, masuk ke dalam khalaq tersebut, barulah kita buka. Bukannya buka sebelum kita sampai, itu tidak boleh. Fa iza intahaita ilaihi, maka apabila engkau sampai kepadanya maudhi' julus, fakshif saubaka, maka buka olehmu akan pakaianmu, syai'an fa syai'an, akan sesuatu maka sesuatu. Jadi apabila dah sampai barulah buka. Ila anta khafa tanajjusu saubuka, kecuali yang kau tak buka, illa anta khafa tanajjusu saubuka. Tanajjasa ya tanajjasu, illa anta khafa tanajjasa saubuka, kecuali bahawa engkau takut bernajislah saubuka, pakaianmu. Kecuali dia tak buka itu disebabkan dia takut pakaiannya itu berlumuran dengan najis. Itu tidak mengapa kalau kata begitu. Fatarfa'uhu biqadri hajatika, maka engkau mengangkat ataupun membuka hu akan dianya pakaian, biqadri hajatika, dengan sekadar hajat ataupun keperluan engkau. Jadi sekadar keperluannya, buka yang mana tempat yang perlu untuk qada hajat. Jadi tak perlu buka semua, tak perlu buka semua. Buka hanya tempat yang mana untuk diperlukan ketika mana dia mengqada hajat. Jadi pakaian yang diperlukan itu sahaja yang diperlu untuk buka, sekadar itu sahaja yang dia buka. Habis. Wala tastaqbilu syamsa, dan wala tastaqbil syamsa walal qamara, dan jangan engkau menghadap akan matahari dan akan bulan. Bi'aini baulin wa ghaitin inda tulu'ihima aw ghurubihima biduni satirin kasahabin. Dan ada lagi ketika mengqada hajat, wala tastaqbil syamsa, jangan engkau menghadap akan matahari, wala syamsa, dan akan bulan. Jadi sewaktu mengqada hajat, antara adabnya itu tidak boleh menghadap matahari dan bulan. Bi'aini baulin, dengan ain baulin kencing, wa ghaitin, dan najis. Menghadap tu dengan ain, tak boleh menghadap dengan apa? Tak boleh bi'aini baulin wa ghaitin inda tulu'ihima aw ghurubihima, di ketika
keluarlah keduanya matahari dan bulan, au ghurubihima ataupun tenggelamlah keduanya matahari dan bulan. Kait biduni satirin kasahabin, dengan ketiadaan satir yang menutupi bulan dan matahari. Mana contohnya? Kasahabin, seperti awan. Jadi tak boleh menghadap matahari dan menghadap bulan di ketika bau dan ghaib. Menghadap itu pula di ketika mana matahari itu naik, bulan itu naik dan tenggelam keduanya. Jadi dua waktu ya, naik dan juga tenggelam. Jadi sewaktu sudah di atas tu, matahari di atas, bulan berada di atas, itu tidak mengapa, tidak dikaitkan. Yang dikaitkan matahari itu naik inda tulu'ihima, di ketika naik keduanya matahari dan bulan, au ghurubihima ataupun terbenam keduanya, biduni satirin, dengan tanpa penutup, kasahabin, seperti awan. Jadi kalau kata ada awan ghummam, kalau ada awan yang menutup, mendung, ghummam, yang mendung, ghummam, mendung, maka itu tidak mengapa, sebab dia sudah dianggap sebagai satir, sudah dianggap sebagai yang menutupi matahari ataupun bulan tersebut. Tu. Wala ba'sa alaika bi istidbarihima, dan tiada mengapa alaika, ke atasmu, bi istidbarihima, dengan membelakangi keduanya matahari dan juga bulan. Jadi membelakangi matahari ketika naik, membelakangi matahari ketika bulan, tidak mengapa, kan? Yang tak boleh menghadap ketika mana qada hajat itu menghadap matahari di ketika dia naik, bulan di ketika dengan naik, dan juga di ketika keduanya turun, itu tak boleh. Tapi kalau membelakangi tak apa, belakangi keduanya matahari dan bulan sedang qada hajat, dan juga matahari dan bulan tersebut kan sedang naik dan juga turun, naik dan juga tenggelam, itu tak apa. Menghadap tak apa, membelakangi tidak mengapa. Yang tak boleh berhadap, istiqbal tu, menghadap tu yang tak boleh. Tu pun di ketika mana naik dan juga turun sahaja matahari dan bulan. Adapun selain daripada itu tidak dikaitkan. Kemudian wala tastaqbil qiblah wallahu a'lam bisawab. Insyaallah kita sambung pada episod ataupun siri yang berikutnya tentang jangan pula menghadap kiblat dan juga membelakangi kiblat di ketika mana qada hajat. Wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.